Jom kenal perkataan KV-KV. Jangan lupa subscribe, like dan share. Bumi. B-U-M-I. Bumi. Padi. P-A-D-I. Padi. Luka. L-U-K-A. Luka. Gigi. G-I-G-I. Gigi. Duri. D-U-R-I. Duri. Kera. K-E-R-A. Kera. Raja. R-A-J-A. Raja. Jala. J-A-L-A. Jala. Satu. S-A-T-U. Satu. Pasu. P-A-S-U. Pasu. Beca. B-E-C-A. Beca. Guli. G-U-L-I. Guli. Bayi. B-A-Y-I. Bayi. Peti. P-E-T-I. Peti.